Ejen Zionis ini daripada Haganah, Irhun, itu gerakan-gerakan pala militeri mereka dia, Masuk dalam kapal SS Patria, letupkan kapal tersebut 16 minit kapal itu tenggelam, 250 orang Yahudi terbunuh Mereka sanggup bunuh orang Yahudi sendiri, semata-mata tak nak Yahudi majoriti kat tempat lain Pasal apa hari ini banyak profesor-profesor Yahudi sendiri kuat lawan Israel ini Termasuklah agamawan-agamawan mereka kalau profesor politik, profesor ekonomi dan sebagainya kita tahulah Orang seperti historian, profesor Ilan Pepe uh, Profesor Noam Chomsky dan yang terbaru dia seperti Profesor Jeffrey Sash Daripada Columbia University yang cukup kuat hari ini membalut Israel sebenarnya Mereka itu juga Yahudi Pasal apa? Pasal mereka tahu kebenarannya Apa yang dibawa oleh gerakan Zionis nak tubuhkan negara tadi Sebenarnya bukan kebenaran yang terkandung dalam agama Jadi itu perkara dia Tetapi selama ini Zionis dia mempergunakan agama ini Tujuannya apa? Tujuan nak pindahkan orang Yahudi Ramai-ramai Yang duduk merata di Eropah terutamanya Dan juga negara Arab Supaya mereka ramai-ramai berhijrah pergi dekat Palestin. Termasuklah bila mereka berhijrah di Palestin, Mereka menggunakan metod yang membahayakan orang Israel sendiri Membahayakan orang Yahudi sendiri Jadi ni yang saya catatkan dalam ni Supaya orang faham Orang Yahudi dah faham Sebab mereka yang jadi rakyat Israel pada hari ini Ramai di kalangan mereka Iaitu Tok Nenek mereka yang mula berhijrah sebelum 1948 itu Mereka bukan semuanya datang secara sukarela Tu kita catat dekat sini Sebahagian besarnya mereka adalah datang dengan cara paksaan ataupun manipulasi Adalah termasuk kita ceritakan bagaimana mereka diangkut ke dalam kapal-kapal Termasuk kapal yang tenggelam banyak Dalam ni saya catatkan 3 kapal yang tenggelam kapal yang bawa orang Yahudi daripada Eropah yang tak tahu apa-apa ni eh yang bawa kanak-kanak pun ada yang tenggelam dekat Bosphorus, yang tenggelam dekat Laut Mediterranean dan satu tragedi yang paling uh, popular sendiri yang dicatat di dalam arkib British ada sumbernya di arkib British ialah uh, tragedi uh, SS Patria. Bagaimana dalam tragedi SS Patria ini dicatatkan di sini British yang ketika itu menjadi uh, penguasa di Palestin sebagai British mandat pada ketika itu menerima tekanan daripada orang Palestin penduduk asal Penduduk asal tak setuju penghijrahan beramai-ramai yang British tolong Yahudi pindah tadi ni. Yang tolong orang oh, Zionis tadi ni. Lalu bila berlaku kebangkitan rakyat, British pun buat satu white paper menghadkan satu tahun hanya 5,000 saja Yahudi boleh pindah pergi masuk ke dalam Palestin. Benda ni ditentang oleh Zionis. Zionis bukan nak 5,000. Dia nak buat apa yang kita sebut sebagai demographic engineering. Iaitu ubah terus demografi Palestin tersebut daripada majoriti penduduk asal Palestin kepada majoriti Yahudi. Baru boleh tubuh negara. Akhir sekali dia lawan British Cara dia lawan British Dia bawa tiga kapal daripada Eropah Penuh dengan 1,800 orang Yahudi Pendatang daripada sana Sampai dekat pelabuhan Haifa British Scott tak bagi mendarat Bila British Scott British pindahkan 1,800 orang ni ke dalam kapal yang dinamakan SS Patria Bila duduk dalam kapal SS Patria tu Apa British nak buat? Bukan nak pulang balik pergi dekat Jerman ke Dekat Nazi ke Poland ke Tak British nak bawa mereka pergi dekat Mauritius Sebab Mauritius waktu itu juga adalah salah satu daripada tanah jajahan British. Maknanya nak bagi selamat jugalah kepada puak ni. Tapi ejen Zionis dia tak setuju. Sebab tujuan dia bukan nak selamatkan orang Yahudi. Tujuan dia nak majoritikan orang Yahudi tu jadi penduduk di Palestin. Akhir sekali apa dia buat? Ejen Zionis ini daripada Haganah, Irhun, itu gerakan-gerakan parlamentari mereka ya, masuk dalam kapal SS Patria, letupkan kapal tersebut, 16 minit kapal itu tenggelam, 250 orang Yahudi terbunuh. Mereka sanggup bunuh orang Yahudi sendiri Semata-mata tak nak Yahudi majoriti kat tempat lain Di Mauritius Nak yang Yahudi itu pernah di sana Itu dicatatkan Termasuklah apa yang mereka buat kepada orang Yahudi Mizrahi kita sebut Yahudi Mizrahi ini Ialah Yahudi yang duduk dekat negara Arab Terutamanya dekat Baghdad Ada satu peristiwa Saya catatkan dalam buku ni Bagaimana di Baghdad ketika itu 40% daripada population dia adalah Yahudi Yang duduk dekat situ bukan 100-200 tahun 2,500 tahun Pasca zaman Babylon dan banyak tahun seribu tahun lebihnya mereka hidup bersama dengan orang Islam sebab ada orang Islam tu majoriti tak, tak ada isu kepada mereka mereka aktif terlibat dalam kegiatan ekonomi keusahawanan dan aktif dalam politik termasuk dalam pentadbiran awam ada masalah tak, tak ada masalah tetapi tiba-tiba kerana zionis ni nak tubuhkan negara dia ajak puak-puak Yahudi Mizrahi Yahudi Arab ni pindah pergi ke Palestin mereka tolak pasal apa kami nak pindah ke Palestin bukan negara kami negara kami Iraq tempat tinggal kami Baghdad Lalu apa yang mereka buat? Mereka diugut dengan cara dilakukan pengeboman-pengeboman terhadap rumah-rumah ibadah mereka. Itu berlaku. Jadi bila kerap sangat dibom bom, akhir sekali mereka terpaksa pindah ramai-ramai pergi ke Palestin. Yahudi Mizrahi inilah yang hari ini kita katakan second class Yahudi, second class uh, purple, uh, citizen di Israel pada hari ini Sebab apa? Sebab mereka ni, tok nenek mereka dulu degil tak nak pindah Akhir sekali sampai ke hari ini, mereka di anak tirikan sebenarnya Ada scholarship ke, pinjaman pelajaran ke sebagainya, mereka banyak dikecualikan Mereka dianggap sebagai second class uh, Yahudi berbanding dengan Yahudi yang datang daripada Poland, Ukraine dan juga Rusia Itu yang berlaku pada hari ini, itu yang kita catatkan di sini Supaya orang faham gerakan ini bukan gerakan agama Bukan gerakan untuk menyelamatkan etnik menyelamatkan kaum Yahudi yang dizalimi di sana tak mereka juga buat zalim kepada orang-orang Yahudi sendiri semata-mata nak paksa mereka nak tipu mereka supaya pindah pergi memenohkan Palestin supaya mereka jadi majoriti ada lagi termasuklah mereka curi anak-anak yatim anak-anak yatim mangsa Holocaust ini yang dibunuh oleh Nazi ataupun yang mokpok mereka duduk dalam kem konsentrasi di Poland dan sebagainya terputus hubungan dengan anak-anak anak-anak yatim ini telah pun diselamatkan oleh banyak negara Eropah Eropah selamatkan mereka dengan bantuan oleh pertubuhan Yahudi-Yahudi yang ada di Eropah lalu diserahkan kepada keluarga keluarga angkat orang-orang Kristian -orang di Eropah tetapi Zionis tak setuju sebab dia bukan nak selamatkan budak-budak tu dia nak budak-budak tu ramai-ramai pergi Palestin penuhkan Palestin akhir sekali mereka gerakkan gerakan mereka Haganah, Irkun Uh, lehi dan sebagainya pergi dekat Eropah ini dengan pelbagai cara mereka buat curi. Jumlah dia semua jumlah banyak, banyak mana? 10,000 anak yatim dicuri, dicolek daripada Eropah, buat masuk dalam kapal hantar pergi dekat Palestin. Tu sanggup mereka buat. Termasuklah mereka pun ada kerjasama dengan Nazi. Banyak saya catat di sini untuk kita fahami bahawa apa yang berlaku ini adalah manipulasi. Adalah satu pembohongan semata-mata nak wujudkan satu penceritaan atau naratif kononnya mereka adalah golongan yang tertindas. Kononnya mereka adalah satu agama ataupun satu kaum yang dibenci oleh kaum lain maka dunia pun kata ini krisis etnik ini adalah konflik di antara agama walhal bukan walhal nak memenuhi tembolok puak-puak politik dan gila duit di kalangan puak Zionis ini semata-mata nak kaya nak kuasa sanggup perkena orang yang sebangsa dan seagama mereka sendiri nak memenuhi kehendak mereka sebab itulah kita kita fahamkan kenapa saya tulis buku ni sebab apa nak memahamkan kepada kita Yahudi ni selama ni dibawa naratif bahawa ini adalah konflik agama. Menyebabkan mereka dibenci kerana mereka berbeza agama. Akhir sekali, orang yang tak ada kena mengena pun sokong mereka. Sokong sebab apa? Sebab tak ada sebab. Kononnya pertembungan orang Islam dengan orang bukan Islam. Dia tak kata Yahudi lah. Ataupun dia kata antisemitik dan sebagainya. Akhir sekali, yang bukan Islam pun yang tak tahu apa-apa, pergi sokong mereka. Sebab apa? Takkan kami nak sokong Islam kot. Sokong bukan Islam lah Walaupun bukan Islam tu Yahudi Mereka bukan Yahudi pun Itu yang naratif mereka bawa Sedangkan apa yang kita bongkarkan kat sini Mereka ni buat kekejaman semata-mata Nak negara Nak kuasa untuk puak mereka Mereka bukan sekadar bunuh orang Palestin, Bukan sekadar bunuh orang Arab Sebagaimana kebanyakan buku-buku ditulis cerita tentang itu Tetapi dalam ini kita ceritakan Mereka juga melakukan kekejaman kepada Tentera British Dan juga kepada orang Yahudi sendiri Cerita mereka buat kejam kat ke orang Yahudi ni banyak Termasuklah kita sebutkan tadi bagaimana mereka colek anak-anak yatim daripada Eropah, anak yatim Yahudi, nak bawa pergi sana. Kemudian mereka bom kuil-kuil Yahudi yang ada di Baghdad supaya paksa orang Yahudi pindah ke sana. Kemudian mereka buat perjanjian dengan Nazi bagaimana mereka nak bantu Nazi daripada ekonomi Nazi itu jatuh disebabkan dunia boykot dia. Dia ambil orang Yahudi kaya-kaya dekat Jerman, buat perjanjian dengan Yahudi, harta orang Yahudi ini 50% bagi dekat Nazi. Untuk beli segala barangan Jerman Bawa pergi ke Palestin Kononnya Supaya ekonomi Nazi naik Kemudian duit 50% lagi ambil dekat Palestin masuk ke dalam bank sampai kat sana mereka curi duit ni separuh jadi ke yura kepada Zionis kodonya Yahudi pun mereka tipu kemudian British memang pada awalnya bila mereka minta kepada British nak tubuh negara British setuju British uh, permudahkan mereka berhijrah pergi dekat Palestin tetapi bila penduduk tempatan mula bangkit menentang tahun 36 sampai tahun 39 maka British pun masa ketika itu dah tak boleh bersama dengan kehendak Fort Zionis Maka dibuat satu peraturan menghadkan orang-orang Yahudi pindah pergi ke Palestin Tak boleh. Orang tempatan marah. Ini pertembungan di antara penduduk tempatan yang pelbagai kaum dan pelbagai agama menentang orang luar yang datang dengan ganas yang dibawa oleh Zionis yang nak jadikan negara itu eksklusif kepada satu-satu kelompok saja, sedangkan negara asal Palestin itu penduduk jadi tanah itu multi racial, pelbagai agama, pelbagai bangsa. Walaupun ada majoriti, ada minoriti, itu negaranya. Itu yang sebenarnya berlaku. Jadi bila mana British buat kerja macam tu, sekat mereka, mereka bunuh British. Banyak pembunuhan yang berlaku terhadap ahli politik dan juga tentera British. Saya catatkan dalam ni, termasuk paling tinggi menteri Haleluya British untuk Middle East dibunuh di Kaherah oleh pengganas-pengganas Zionis ini tadi. Termasuklah pusat pentadbiran Putrajaya British lah kita katakan. Yang terletak di Nujus Salam itu. Yang diletakkan di Hotel uh, King David nama dia. King David Hotel itu seumpama Putrajaya lah kepada British. Uh, di Jerusalem ketika itu. Diletupkan mereka dengan letupan yang sangat besar. Membunuh lebih daripada 90 orang. Termasuk majoritinya adalah tentera-tentera British. Itu juga yang dibuat oleh orang-orang Zionis pada ketika mana mereka nak tumbuh negara. Dia bukan dia bantai orang-orang Palestin saja. British pun dia bunuh. Orang dia sendiri pun dia sanggup bunuh 250 orang dengan tenggelamnya kapal SS Patria yang penuh dengan 1,800 orang pendatang-pendatang Yahudi. Itu mereka buat. Buku ini berbeza dengan buku-buku yang kita tulis sebelum ini yang tumpu secara sepenuhnya kepada Palestin kepada Israel atau tumpu sepenuhnya kepada gerakan-gerakan politik yang ada dalam negara tersebut tapi buku ini dipergi lebih luas eloklah kita berhenti daripada melihat kes yang berlaku di timur tengah ini secara runcit-runcit datang isu Syria kita khumum dekat Syria datang isu Iran khumum dekat Iran bahas dekat situ semua tujuan untuk lihat isu secara runcit-runcit ni bertujuan untuk pecah-pecahkan kita sebaliknya melihat isu secara keseluruhan melihat isu secara akar konflik tersebut dan kita ada penumpuan kepada siapa sepatutnya yang kita tentang siapa sepatutnya kita sama-sama perjuangkan itulah yang terkandung dalam buku ini tuan-tuan